Jom kita buat makeup tunang ke nikah ke yang simple macam ni. Let's go. After pakai toner semua tu kan, kita pakai moisturizer. Oh, so okay. Sebelum nak pakai apa-apa, lupa pula kita pakai lens dulu. Sebab kalau pakai lens last-last, takut nanti mata korang berair, makeup korang pun habis keki. Belakang kotak ni, dia ada bagi tahu suruh buat method X dengan T. Tahu? Word. Tadi tu T, lepas tu X. Ha, macam ni. Ha, gitu. Tapi nanti korang spray jauh lah sikit. Saya sebab nak tunjuk korang terpaksa macam sik, sik. Okay, kalau saya selalu start dengan kening dulu. Sebab apa-apa nanti senang nak touch up. Sebab kita blend sekali dengan foundation kan. Yang bahagian depan tu kita brush je. Conceal kening kita. Lepas tu kita boleh blend dia. Kalau you jenis tak ada masalah sangat, tak perlu pakai concealer pun. Just pakai foundation. So kita pakai foundation. So ni memang untuk orang yang nak makeup senang lah. Tak payah concealer, tak payah nak ini, tak payah nak itu. Yang ni saya tunjuk basic simple makeup sahaja. Okay, tips untuk orang yang ada oily skin. Korang boleh pilih foundation yang pekat sikit. Kepekatan dia tu macam tebal sikit. Jadi, kalau combine dengan muka korang yang oily tu, dia tak adalah nampak senang berpeluh ataupun tak adalah berminyak-minyak sangat. Okay, kalau nak senang untuk buat contour, make sure korang ada sponge petak ni. Jadi, dekat contour cream warna coklat tu, korang boleh dab. Macam ni, saya guna foundation untuk dark skin. Saya jadikan contour. Bila guna sponge, line tu akan jadi lebih lurus. Lepas tu korang blend lah yang dekat tepi-tepi ni. Saya saja pekatkan dia punya colour supaya korang nampak macam mana cara nak buat tu. Kalau korang nak nampak kurus, korang boleh try method yang macam ni. Yang ni more to shadow effect lah. Muka kita akan nampak tirus sebab tepi ni, bahagian tepi ni dia gelap. Okay, lepas tu bolehlah letak cream blusher. Letak dekat atas ni tau. Jangan letak dekat tengah-tengah ni. Nanti pipi tu nampak bulat. Naik ke atas. And then kita blend. Okay, lepas tu korang boleh letak loose powder. Kalau jenis cepat peluh dekat tepi hidung tu kan, tekan-tekan sikit dekat situ. Yang kena bedak tadi korang betulkan balik. Kening bahagian hujung boleh pekatkan, hitamkan sikit. Lepas tu kita boleh buat eyeshadow. Kalau suka oren-oren sikit pun boleh letak juga. Okay, lepas tu boleh letak shimmer. Kita gelapkan sikit lagi belah sini. Okay, untuk eyeliner, pada orang yang ada mata sepet, tolong jangan buat wings, okay? Korang boleh buat macam ni sahaja. Okay, tarik. And then, sampai situ sahaja. Kalau ada mata sepet. So, korang lebihkan bulat dekat tengah ni supaya mata korang nampak besar. Okay, kita nak tunjuk beza. Kita tarik. Kalau tarik macam ni, mata nampak kecil. Lepas tu nampak lagi sepet. Faham? Yang ni untuk orang mata besar boleh. Tapi kalau betul-betul mata you kecil kan, you tak sesuai untuk buat wings. Tapi depends lah. Yang ni saya tarik je lah. Sebab sekejap lagi kita nak pakai lashes. Okay, lepas tu kalau nak nampak lagi cantik, ambil celak hitam. Kita pekatkan ke atas ni. Kita hitamkan dekat bahagian dalam ni supaya mata kita ni nampak lagi menyelah. Okay, lepas dah pakai mascara, boleh pakai bulu mata. Pemilihan bulu mata ni sangat penting. Jangan pilih yang belakang dia ni terlampau keras . Sebab nanti akan gatal. Korang akan rasa sakit dekat mata korang. Dan kalau tak biasa pakai, jangan pakai glue warna hitam. Pakai warna putih. So warna hitam nanti takut tercomot, campur dengan eyeliner you, habis nanti. Bahagian mata ni kena take serious sikit. Sebab nanti kalau you nak pergi majlis apa-apa, nak nikah ke, nak tunang ke, kalau mata tu tak selesa, memang kau takkan ada mood satu hari tu. Macam lens kan, make sure you dah pernah try lens tu. You tahu lens tu selesa. Lashes ni you dah pernah pakai. You tahu benda tu selesa dan tak mengganggu you. Nampak ada putih tu kan, tarik. Hitamkan lagi bawah mata ni kalau nak putihkan boleh. Lagi nampak mata tu macam besar. Lepas tu mascara bawah mata jangan lupa. Boleh pakai lip matte yang soft-soft colour. Tambah blusher lagi kalau nak pink. Okay, untuk highlight pula, kalau you ada muka yang berpeluh, tak disarankan untuk pakai banyak lah. Sebab bila dia pecah minyak, nanti dia nampak lagi berminyak. Jadi you pakai sikit-sikit sahaja. Tapi kalau yang macam biasa tu nak pakai, boleh lah. Okay, lepas tu last tu boleh tengok lah you nak touch up apa. Eyeshadow ke, nak tambah tek mata ke, touch up hidung ke. Lepas tu kalau rasa dah puas hati dah, dah malas nak touch up, kita tunggu dia kering. So after kita dah pakai lip gloss semua, dia akan jadi macam ni. So this is my makeup look for today. So kita nak tengok setting spray ni, dia lock ke tak makeup kita.
nampak tu. Dia lock. Okay, nice. Jangan tertekan kat sini pula. Sekejap lagi terkeluar semua kita punya lipstick. Rasa sangat ayu hari ni. Okay semua. So itu sahajalah. Dengan bismillah kalimah penuh berkah, semua rakyat merasakan bahagia.